dengan Presiden Amerika Serikat dan Pertasian. Berikut saya ingin membacakan 20 tawaran utama Manifesto Malaysia Sejahtera. Yang pertama, menghapuskan GST yang membebankan rakyat dan menggantikannya dengan sistem pencukaian yang lebih adil seperti cukai atas simpanan korporat dan cukai saham di Bursa Saham Malaysia. Terpilih. Yang kedua, menghapuskan hutang peminjam PTPTN yang sedia ada bagi meringankan bebanan anak muda sebagai satu inisiatif permulaan ke arah memberikan pendidikan percuma. Yang ketiga, menyediakan skim bantuan makanan asasi kepada golongan fakir miskin secara bulanan menerusi program itam kebangsaan. Yang keempat, menawarkan bantuan one off atas sekali sebanyak RM2,000 sebagai modal kepada wanita bekerja untuk memulakan kerja daripada rumah mereka. Yang kelima, melaksanakan program bas sekolah percuma untuk membantu ibu bapa meringankan bebanan pendidikan. Yang keenam, memberikan bantuan pembelian kereta pertama di bawah 1,300 kuasa kuda atas 1.3 liter menerusi pengecualian duty excise dan pembiayaan pinjaman tanpa faedah yang Qardul Hasan. Yang ketujuh, mengurangkan harga rumah mampu milik antara RM50,000 hingga RM180,000. Yang kelapan, mengembalikan semula fungsi sekolah berasrama penuh SPP dan maktab rendah Sains Mara sebagai program untuk memperkasakan golongan miskin bandar dan luar bandar. Yang kelapan, yang kesembilan, menstrukturkan semula kadar bayaran tol untuk mengurangkan kos hidup rakyat menerusi semakan semula perjanjian konsesi tol yang melebihi 15 tahun. Yang kesepuluh, mewujudkan pentadbiran Malaysia yang bebas rasuah selaras dengan kehendak dan tuntutan syarak menerusi konsep tadbir urus yang berkonsepkan ubudiyah, mas'uliyah dan itqan. Yang kesebelas, memperkasakan peruntukan Islam sebagai agama persekutuan dengan melaksanakan tuntutan Islam sebagai ad-din yang meliputi seluruh aspek kehidupan. Yang ke-12, menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar bagi semua mata pelajaran dalam sistem pendidikan negara. Ke-13, mengembalikan semula kuota di institusi pengajian tinggi awam IPTA bagi mengimbangi jurang pendidikan antara golongan kaya dan miskin serta masyarakat bandar dan masyarakat luar bandar. Yang ke-14, mempertimbangkan semula pelaksanaan dasar pembangunan yang berupaya membasmi kemiskinan dan menyusun semula ketidakseimbangan ekonomi dalam kalangan masyarakat Malaysia. Yang ke-15, membantu kerajaan-kerajaan negeri membuka semula tanah-tanah rancangan pembangunan tanah khususnya bagi golongan muda. Ke-16, membangunkan penempatan baru yang mampu milik bagi generasi kedua dan ketiga Felda. 18, yang ke-17, membantu golongan kurang upaya iaitu OKU menerusi pemerkasaan sistem sokongan
berasaskan potensi dan keupayaan diri. Ke-18, wujudkan pusat komuniti keluarga sejahtera di setiap daerah dan lokaliti yang memerlukan untuk memberi khidmat kaunseling, perundangan, kemahiran, bimbingan agama dan latihan keibubapaan. 19. Menyemak kembali nisbah anggota keselamatan berbanding populasi setempat bagi mengurangkan kadar jenayah. Dan ke-20, menambah bilangan doktor-doktor pakar dan hospital-hospital pakar untuk memenuhi keperluan penduduk berasaskan nisbah yang disyorkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Itulah 20 tawaran utama yang merupakan tawaran yang telah pun diputuskan dalam gagasan sejahtera untuk kita tawarkan kepada rakyat Malaysia menjelang pilihan ke-14, manakala itulah tawaran-tawaran mengikut segmen dan dokumen yang agak tebal akan dikeluarkan, ya, bagi memenuhi setiap keperluan-keperluan dalam masyarakat kita. Sekian, terima kasih.